Baik, kita sudah live. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam PPN. Selamat uh, selamat musim musim hujan yang sangat lebat. Apa khabar semua? Bertemu lagi dalam Sentiment Podcast minggu ini pada pada hari Rabu seperti biasa. Alhamdulillah. Dan pada malam ini kita buat kelas Kita buat sesi kelas Kita buat sesi berkongsi Apa yang kita tahu Sebab ada orang tanya Again Safety Man Podcast tentang apa Tentang macam mana nak Buat safety <laughs> Macam mana nak buat kerja safety So saya kongsikan apa yang saya tahu Dan sekiranya saya tak Tak apa namanya Saya tak tahu Apa yang anda tanyakan tu Saya akan panggil uh, Orang yang boleh kongsikan untuk berkongsikan. Okey, baik. Okey. Kita sudah ada ah Johan. Abang Johan, apa khabar? Apa khabar? Apa <coughs> khabar? Bang Johan dekat Perai hujan noh. Kami dekat Johor dah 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 kurang dah. Kami dah kurang. So dekat dekat belah utara macam mana? Macam mana? Dan sekarang ni pun nampaknya banjir sudah berpindah pergi ke pantai timur Nampaknya ha. So kepada uh, Nak tanya anda yang ada pada malam ini Kita berada 5 orang Nak tanya anda berada di negeri mana Dan bagaimanakah keadaan banjir uh, Di tempat anda Oi, Perai panas hari ini, Alhamdulillah Uh, jemur kain uh, dah, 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 kering lah tu kami kat sini ni jemur kain masih lagi ambil masa 3 hari baru nak baru nak kering uh, itu challenge-nya musim-musim hujan ni hey. okay, Kawan-kawan uh, lain boleh boleh bagi tahu anda daripada negeri mana Ataupun anda berada daripada lokasi mana Dan bagaimana keadaan, keadaan uh, banjir di tempat anda Joe, Abang Joe, Joe Jailani, Pasir Gudang Hujan dan Panas. Ya. Yeah. Ha, kita kat Johor sekarang ni dah dah dapat panas. Kalau tidak apa asyik suram je yeah, kan. Baik. Oh, Adib. Oh, Adib daripada Kelantan je. Yeah. Ha, Kelantan baru naik oh, sekarang dah surut. Alhamdulillah, alhamdulillah. Jessica daripada Sabah, Sabah macam mana tengok apa amaran cuaca? Uh, thunderstorm banyak dekat belah Sabah ni. Ada ada geng Sabah, geng apa Safuan pun tak tahu malam ni ada ke tidak. So far panas hari ni. Okey, syukur syukur alhamdulillah. Ya, yeah, kita sebagai orang safety ni sekarang nak kena ambil ambil apa namanya? Ambil cakna tentang cuaca sekarang. Saya install my cuaca aplikasi daripada Meteor Malaysia. So far lah. So far saya appreciate dia punya warning uh, Dia ada banyak warning dia Yang lain-lain tu saya rasa macam saya tak berapa reti nak guna Even kalau nak tengok dia punya apa namanya Fokus untuk daily tu uh, cuma dapat overall hari apa satu hari tu secara secara am lah untuk hourly punya fokus tak tahu <tuh> tak tahu cerita right. Okay. baik ah, saya ada tanya soalan ni dalam grup apa namanya grup facebook kepada orang-orang eh yelah uh, grup chat facebook orang-orang yang klik like ni uh, saya tanyakan soalan uh, adakah anda pernah buat lifting plan so saya nak tanya kepada yang ada pada malam ni you all ada pernah buat lifting plan ada uh, nak tahu juga mana tahu ada kawan-kawan yang ada Pernah buat lifting plan Kalau tak ada pun tak apa Tak kisah ha. Share komen dekat ruangan komen Sebelum kita nak start ni Anda pernah ke Anda pernah ke Buat lifting plan Sebelum ni kat tempat kerja anda Ataupun kat tempat kerja orang lain Kat mana-mana pun tak kisahlah Lifting plan Pernah buat Johan rasanya tak pernah Johan Dia dah tukar dah Johan ALC Yang lain Jessica Joe Adib Pernah Pernah buat lifting plan Adakah anda pernah buat lifting plan sebelum ini Oh ya yeah. Ok Saya lupa nak check Saya punya audio ni datang daripada mana uh, Itulah USB Dan uh, USB ok lah oid. Nah. Uh. Jo pernah tapi simple-simple je. Simple-simple tu macam mana tu? Ha. Uh. Ala bang Johan saya dah kenal awak daripada helmet hitam awak lagi. <laughs> dah lama dah berkenalan dengan awak. Ha, uh. okey. Ha. Uh. Okey. Jo pernah. Yang lain, yang lain pernah tak? Uh, kita nak tahu, kita nak tahu ya. Yeah. Kelas dah mula nak berkabar. Alright. Mari kita lihat. Oh, Jessica pernah. Yay. Kita ada yang lain. Waalaikumsalam Cik Zainun. Apa khabar Cik Zainun? Ha kita belum lagi set ngetes sampai sekarang tu lah saya ni sibuknya dengan apa tak saya pun tak tahu janji dengan beberapa orang ni nak pergi jumpa nak pergi jumpa tapi tak terjumpa-jumpa juga macam mana entah ha, tu lah ok baik dah pukul 9 so kita mulakan sekarang lah ya baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat malam, salam sejahtera Salam PPN Ha, kita masih lagi pada zaman endemik. Selamat datang kepada rakan-rakan yang pertama kali mengikuti Safetyman Podcast. kepada yang tak pernah join Safetyman Podcast. Safetyman Podcast ni apa? So, Safetyman Podcast ni ialah platform yang saya sediakan untuk saya kongsikan apa yang saya tahu dan kebanyakannya fokus tentang menjawab soalan yang anda tanyakan tentang macam mana nak buat safety kat tempat kerja soalan ni boleh ditanyakan oleh pengamal ataupun bukan pengamal daripada orang apa daripada orang awam tanya pasal pasal safety antara soalan yang pernah kita kita pernah jawab sebelum ni contohnya apa uh, namanya macam mana nak start safety kat kilang uh, macam mana nak buat chemical register and so on okay. so pada malam ini kita jawab lagi satu soalan sebenarnya kita menjawab soalan tentang uh, Boleh tak tolong buat kelas Tentang uh, kiraan basic uh, Basic lifting punya Apa Tension punya calculation Saya jawab boleh Boleh Okey uh, Sebab apa Sebab kita pun nak kongsikan Ilmu-ilmu Apa Teknikal yang kita ada ni Secara percuma Supaya Anda tahulah Kenapa program itu perlu dipelajari Okey Boleh Oh, Acik Marang Acik Marang pun ada Waalaikumsalam ha, Khairul Adams pun ada Okay, alright Baik, baik, baik So, kita akan bermula Kita akan bermula sekarang Dengan menggunakan saya punya OneNote OneNote Yeah OneNote ha, Saya suka OneNote Okay, baik Sebelum kita nak mula Sebelum kita nak mula Uh, kita akan mulakan dengan perkara yang paling asas dulu iaitu satu perkara yang dipanggil CUG. Adakah anda pernah dengar dengan terminologi ini? CUG. Jessica mungkin pernah kot. Ha saya expect Jessica pernah dan saya pun expect Joe, Joe Jailani pun pernah. Ha, yang lain saya tengah detail abang Ramli dah ada ke belum ada malam ni kalau ada ni patutnya bang Ramli boleh boleh kena boleh explain ni apakah itu cog okey ha, kepada yang ada boleh letak kat ruangan komen cog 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 bermaksud center of gravity center of gravity dalam bahasa dalam bahasa Melayunya kita panggil dia sebagai PGB ataupun pusat graviti beban. Ha ini penting ya tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Ini ialah benda paling asas COG ataupun PGB. Saya kan kita akan panggil dia COG lah eh sebab itu bahasa yang senang saya nak senang saya nak gunakan so simbol COG ialah bulat dan juga pangkah Ah ha, ini ialah simbolnya kalau rajin boleh kalakan boleh kalakan dua bahagian ni ha, kalakan dia macam ni kalau tak rajin just bulat dan pangkah sahaja ya, ha, ini ialah simbol COG So COG ni uh, Simbol ni uh, COG ni berada di mana Canta, Katalah kita ada satu pipe Macam ni kan uh, Rupa bentuk Dia ni seimbang Sama rata sama tebal Sama tipis daripada hujung Sampai ke hujung Jadi COG nya Untuk barang ini Beban ini berada Kemungkinan sekali berada di tengah Di tengah-tengah So COG-nya akan berada di sini. Ini penting sebab nanti kita akan kita kena buat ukuran, kita kena buat ukuran daripada lifting point ke COG. Kalau kalau COG tak dapat nak dikenal pasti, maka calculation itu akan jadi sangat sangat susah. Now <coughs> untuk kiraan yang basic kan, untuk kiraan yang basic kita akan fokuskan kepada objek-objek beban-beban yang COG-nya berada kat tengah-tengah. Ha. Bila bila beban tu dia punya COG-nya tu COG-nya tu tak berada kat tengah-tengah, dia mungkin lari sikit ke sini. Ha. COG yang offset. Ah ha. yang ini ni kita kita dah panggil dia bahagian advance ha, so kalau yang basic ni ni biasanya kita bagi dekat riga ha, rigor. kalau yang advance ni kita bagi kat lifting supervisor ha, lifting supervisor ha, so ha, inilah ini biasanya biasanya kita apa namanya uh, biasanya kita mengkelaskan basic dengan juga sedikit kompleks mana yang offset sikit-sikit tu boleh lagi lah kita nak pergi tapi okay, yang offset yang dah dahsyat sangat tu uh, yang itu tu dia dah uh, level lebih lebih tinggi lagi lebih daripada advance ok baik now ok uh, yang lain yang saya nak bagi tahu asasnya uh, formula formula untuk estimate untuk estimate capacity dekat Malaysia dalam Malaysia dalam Malaysia ada dua mazhab ada dua yang pertama ialah daripada Australia and UK Australia and UK yang kedua datang daripada Amerika Hari itu saya jumpa lagi satu mazhab datang daripada Japan. Tapi Japan ni tak popular. Yang lebih popular ialah Australia dan juga Amerika. Apa bezanya? Bezanya banyak. Ha, kalau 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 belajar dengan Cikgu Asri, saya minta dia turunkan yang ini. Sebab yang ini pun JKKP pakai. Ha, okay. Kalau belajar dengan saya, saya pakai yang ini. Amerika ni dia punya basic dia ialah SME. Yang ini uh, basic dia ialah LOLER. l o l e e r, loller. Ha, lifting operation. Ha, apa lagi lah? Dia ha, regulations dekat UK, LOLER. Saya tak ingat apa dia punya dia punya full definition. Kalau yang ini ialah American Society of uh, uh, apa? Mechanical Engineers, uh, dia ini ini yang saya pelajari. Uh, saya pandai yang Amerika punya, saya yang Australia ni kalau cikgu Asri dia boleh dua-dua. Uh, sebenarnya. ok uh, yang mana yang betul dua-dua betul sebab kedua-dua ini hanyalah estimation. Estimate estimate, adakah 100% betul, tak semestinya ha, ceritanya yang penting kita ada metodologi sebab tu kita ni buat apa-apa kita nak kena ada metodologi metodologi ok, alright ok, ha, so Jessica, saya tak sure mungkin daripada mazhab, mazhab apa namanya mungkin mazhab Amerika ataupun daripada UK ha. jadi bila bila nak belajar kelas ni pun nak kena tahu dulu Tok Gurunya tu asal asalnya daripada mana daripada Houston ataupun daripada London ha. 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 Okay. ok baik okay. now ok ok sekarang kita saya akan kongsikan uh, pasal asas capacity Asas capacity ha, Asas capacity Unit yang biasanya digunakan uh, Untuk Untuk capacity Ada dua iaitu SWL Ataupun WLL nak pakai yang mana tak kisahlah bila anda apa bila anda ambil sling ke kan ataupun anda ambil shekel ataupun anda ambil ibook apa yang ada tulis kat situ SWL ataupun WLL tu maksudnya capacity lah ok ha, kalau SWL atau WLL ni tu katalah ibook ni dia kata kat situ dia ada tulis satu tan ha, apa maksudnya tu adakah bermaksud uh, minimum satu tan minimum satu tan nak diangkat boleh diangkat ataupun maksimum satu tan maksimum satu tan boleh diangkat ha. yang mana bila ditulis kat sini dekat iBook ni SWL nya ialah satu tan adakah minimum satu tan ataupun maksimum satu tan jawapannya ialah Ya, yeah, jawapannya ialah maksimum 1 tan Eyeball ini boleh mengangkat beban Tahniah Tahniah kepada yang menjawab dengan betul Okey, baik Now Bila kita buat mengangkat Set yang paling basic ialah Kita ada satu sling Ataupun Joe mungkin panggil benda ni sebagai belt Tak kisahlah dan kemudian kita akan sambungkan dia dengan beberapa lagi gears. Contohnya kita sambungkan dia dengan iBook atau eh sorry kita sambungkan dia dengan shackle atau ataupun, ataupun shackle ni disambungkan lagi dengan iBook dan kemudian barulah kita ada beban. Okey. Ah. Katalah kan, katalah, katalah beban ni berat dia ialah 1.3 tan. So, berapakah uh, WLL untuk wire rope? Untuk wire rope berapa? Untuk shackle berapa? Untuk iboard pun berapa yang kita nak pakai? Uh. Berapa yang kita nak pakai kalau dalam set begini? Ha, test tengok kejap ada tak jawapan orang bagi. Oh, sama. Malam Nelson, how are you? How are you? Nama dia macam Nelson Mandela. Jarang ada kawan nama Nelson ni. Ha, okey. Baik. Ada tak jawapan? Ada tak jawapan? Okey, jawapan Pak Ya kata dua tan. Terima kasih Pak Ya. Ya. Yeah. Bila kat sini 1.3 tan maka wire rope kita pakai 2 tan. Shackle kita pakai 2 tan. Dan kemudian eyebook pun kita pakai 2 tan. Ha, ah, simple kan? Simple kan? So yang pentingnya, yang pentingnya capacity untuk apa namanya? Untuk lifting gears ni minimum sama ataupun lebih yang pentingnya tak boleh kurang so kalau ada apa namanya kalau ada ibook 1.3 tan boleh tak pakai boleh tak jadi masalah ha, ada sesetengah tempat ada melarang tapi ceritanya itu itu cerita lain ha, itu cerita lain ha, sekarang ni bila kita nak cerita pasal capacity basic lah eh basicnya kena sama ataupun lebih daripada itu sebab aa uh, Setiap WLL ni untuk untuk lifting gears ni dia sebelum selepas apa selepas WLL dia ada safety factor. Ha, dia ada safety factor. So so yang ini pun bergantung kepada manufacturer juga, lah. Kalau macam sling ada yang pakai safety factornya 5. So maksudnya kalau dia safety factor dia 2 eh kalau WLL dia tan safety factornya 5 sebenarnya pada 10 tan barulah dia putus sebenarnya. Ha, bukannya pakai 3 tan dia putus tak. Ceritanya itu ada tujuannya iaitu insurans. Kan masa kita mengangkat ni kita bukannya mengangkat dia secara smooth je ya tak kadang-kadang dia ada jerk sikit. Tahu tak? Jerk 1 inci uh, atau sehingga 3 inci boleh menambah beban tu lebih, sampai sampai 2 hingga 3 tan. Uh, tahu tak? Uh, sebab tu kita ada safety factor. Uh, so uh, so kita tak nak pakai safety factor dan kita pakai WLL nya sahaja. Okay, baik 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 baik. Okey, now Soalan yang seterusnya Soalan yang seterusnya Kalau lah wire rope ni Dia punya WLL dia Ialah 4 tan Hei eh, 4 tan 4 tan Dan kemudian shekel uh, WLL ni Ialah 2 tan Dan kemudian uh, Eyebolt ni Dia punya WLL ni Ialah 3.2 tan berapakah maksimum beban yang set ni boleh angkat berapa ha, berapa berapakah maksimum beban yang set ni boleh angkat ha, agak-agaknya berapa ceteke ceteke eh bang Yulisman ada lah malam ni bang Yulisman how are you ha, apa khabar Acik acik marang kata 2 tan. Pak ya kata pun 2 tan. Kenapa 2 tan? Kenapa? Katalah kan, katalah kita angkat barang ni 10 tan, mana yang putus dulu? Ah ha, yang akan putus ialah si shackle ni. Ah ha, so oleh itu bila kita pakai berapa banyak set kita nak pasang sekalipun, check siapa yang paling kecil <laughs> ha, itulah itulah maksimumnya eh ha, okay. so itu basic lah ha, itu basic itu basic sebab benda ni pelik apa ada apa ada yang dah dah belajar apa dah belajar sampai dah habis pun dia punya pemahaman pun masih tak betul lagi saya pun heran dia ingat selingnya je Yang kena ikut berat beban Shackle dengan, uh, dengan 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 iBook tu tak payah Eh Sesat dia ya Sesat ha, So sila betulkan balik Pemahaman anda Okay baik. Right. Okay Now Okay So dalam Okay sorry Kembali kepada ini So dalam uh, Dalam set yang Yang Basic ni Set yang basic ni Uh, set yang basic ni bermaksud segala tension yang yang beban ni perkenalkan akan di, akan ditanggung oleh semua sling-sling ni keseluruhan sling dan gears-gears ni keseluruhannya betul okey ha uh, So ini yang kita kita nak belajar uh, daripada basic ni baru kita akan pergi ke ke lebih ke lebih dalam lagi ok baik now COG kat tengah-tengah dan sekarang kita nak angkat pakai dua lifting point katalah beban tu berat kau ni Ah, awak ni beratnya nak uzubillah 3 tan aa, sekarang kita nak tahu berapakah tegangan dekat setiap lifting point aa, berapa? Ha, yang ini tak payah nak ajar ha, sekali tengok je dah tahu dah sebab pakai dua lifting point COG si kat tengah-tengah mestilah dia separuh dia separuh dia coach ha, betul ini benda yang kita belajar dulu masa eh, kat sekolah dulu ha, siapa kata matematik kat sekolah dulu tak pakai pakai ceritanya kena jadi lifting supervisor baru pakai so 3 tan kat sini tanggung dia 1.5 tan kat sini pun 1.5 tan. So kalau kita nak pilih uh, sling, sling berapa tan nak kena pakai? Slingnya 2 tan. Kalau kita nak tambah dengan shaker shakernya berapa tan minimum capacity pun 2 tan. Yang pentingnya dia mestilah lebih besar daripada daripada tegangan Ah, ha, tegangan. Okey. So yang ini ni kalau anda belajar dalam kelas saya, saya panggil ini sebagai tegangan asas. Ah, ha, tegangan asas. Tegangan asas kalau COG di tengah-tengah, COG di tengah-tengah, dia adalah uh, berat beban berat beban bahagi dengan bilangan lifting point bilangan lifting point Ah, ha, macam tu so kalau berat beban tu 3 tan lifting pointnya 2 so sama dengan 1.5 tan ha, macam tu lah ha, macam tu ok now yang jadi masalahnya yang jadi masalahnya kita ni jarang nak mengangkat macam ni ni Ha, kita jarang nak angkat pesennya macam ni Biasanya kalau angkat pesen macam ni, ni Ada dua sebab Yang satu pakai spreader bar Satu pakai spreader bar ha, Dan kemudian yang ini pergi ke crane yang, ke, yang kedua pakai dua crane Satu kat sini, satu kat sini Tapi selalunya kita pakai spray, dua spreader bar lah Eh pakai dua spreader bar selalunya kita pakai spreader bar lah dan spreader bar ni jarang ada orang pakai melainkan kalau hari-hari pakai barulah benda tu nak dipakai ok now uh, kalau itu itu ialah basic Ah, uh, yang ini kita dah masuk ke ke pengenalan kepada advance advance sikit ok baik uh, biasanya kita mengangkat macam ini Uh, crane hook di sini uh, crane hook di sini COG di tengah dan kemudian kita ada dua lifting point. Ha, uh, saya biasanya akan uh, akan bagi nama sini A dan kemudian sini ialah B. Katalah beratnya pun 3 tan. Uh, berapakah tegangan asas A? Now. Uh, dekat sini ni bila dia ada bukaan Teng teneng dia kalau kita panggil dia kangkang -kang lah. <laughs> Tapi takut nanti Wang Sabah tak faham pula. Bukaan lah, bukaan. Dia ada bukaan di sini. Maka dekat, dekat, apa namanya, dekat sling dengan lifting gears ni, dia ada tambahan tegangan tau. Dia macam kita, apa namanya, uh, kita buka tangan. Kita buka tangan, pegang benda macam angkat baldi tu kan masa air tengah air apa apa masa rumah tengah tak ada air kena catu sebab uh, empangan tercemar tu kan kita angkat baldi kan mana senang angkat baldi tu straight tangan ke bawah ataupun kita mengepak macam ni melainkan anda ni jetli ataupun jiki chan yang tengah menuntut ilmu uh, ilmu kung fu ataupun silat kan anda biasanya akan angkat baldi tu straight ke bawah <laughs> anda tak akan mengepak macam ni ha, kalau mengepak macam ni tu memang uh, memang dahsyat lah tu sebab apa? bila kita mengepak tu kan kan tak banyak yang kita boleh angkat kan kita boleh angkat sikit je itu pun dah rasa seksa gila ha. sebab apa? sebab dekat bahagian dekat bahagian sinilah ha, dekat bahagian sini ni ada ada tegangan tambahan, tegangan tambahan. So yang itu tu kita namakan dia sebagai faktor tegangan. Ah, ha, itu panggil dia faktor tegangan. Faktor tegangan nak kena kira. Okey. Ah, ha, beza kalau beza nak di-highlightkanlah, beza antara uh, UK dengan Amerika UK mereka akan ambil sudut dekat sini Amerika ambil sudut dekat sini ha, kan nampak kan metodologinya lain ha, kan indah tu ha, tak kisahlah kat mana-mana janji sudutnya janji anda ambil sudut ok now faktor tegangan faktor tegangan formulanya ialah L bahagi dengan H ha, so L ialah apa L ialah ini Ha. Daripada Daripada hook Sampailah ke beban Ini ialah L H pula macam mana Daripada ni pucuk ni Haa turun ke bawah Sampailah ke beban ni Ini ialah H Haa Macam tu senang lah Lifting supervisor ni senang je Ceritanya kita cuma nak tahu uh, Macam mana nak buat kiraan teorem Pitagoras Ataupun macam mana nak gunakan apps Untuk cari L dan juga H <laughs> Kalau saya, saya Sebab saya selalu mengajar kelas level-levelnya Macam lepas-lepas SPM Pakcik-pakcik yang sekolah tak tinggi Tapi pengalamannya berkoyan-koyan ni kan Uh, saya tak paksa pakcik-pacik ini untuk untuk menghafal teorem Pythagoras punya apa namanya, punya teori. Saya akan suruh dia download apps. Uh, biasanya kita gunakan uh, triangle calculator lah. Uh, lepas tu suruh masukkan figure l, masukkan figure kat sini dan uh, kemudian kita boleh dapat h. Okay, baik. So untuk tujuan pembelajaran malam ni katalah kan katalah kita uh, yes yes please kita let, kita letak figure L ni katalah kita pakai sling 3 meter 3 meter dan kemudian H ni kita letak dia sebagai 2.6 meter daripada atas sampai ke bawah katalah katalah so 3 meter bahagi dengan 2.6 sama dengan uh, masa ni kita nak kena cari kalkulator sekejap eh nak cari kalkulator mana kalkulator ku baik ke dah, dah siap dah siap kira dah 3 bahagi 2.6 sama dengan 1.15 ok cun sama dengan 1.15. Dia tak ada dia tak ada unit eh tan ke kilo ke tak ada. Dia just 1.15 saja. Okey. Dan kemudian kita cari tegangan asas. Oh, sorry. Kejap eh, padam dulu. Kita cari tegangan asas. Tegangan asas. So tegangan asasnya ialah 3 tan bahagi dengan ada 2 lifting point bahagi 2 sama dengan 1.5 tan. Dan kemudian kita nak cari jumlah tegangan. Jumlah tegangan. So jumlah tegangannya senang. Tegangan asas Darab dengan faktor tegangan 1.5 darab dengan 1.15 1.5 1 darab dengan 1.15 Sama dengan Aa, Sama dengan darab 1.5 darab 1.15 Sama dengan 1.725 1.725 5 tan ok ha, so ini ialah jumlah tegangan untuk untuk apa namanya untuk untuk set ini ok so untuk mencari SWL pula untuk cari SWL pula kita kena cari uh, loss reduction factor dia ada satu benda lah ni dipanggil, sorry, angle nama dia angle loss factor okay. angle loss factor maksudnya macam ni, bila kita pakai sling bila kita pakai sling pada sudutnya tegak macam ni, 90 darjah 90 darjah, kapasitinya ialah 100% Namun bila digunakan pada angle macam ni ni dia ada angle kan dia dah tak 100%. So angle loss factor ni dia dia ada formula juga formula dia ialah h bahagi dengan l. Senang je kan? Senang. Senang. Okey, baik. So kita ambilkan jumlah tegangan ni 1.7 kita pendekkanlah 1.73 tan bahagi dengan H bahagi L H berapa tadi? H 2.6 bahagi 3 2.6 bahagi dengan 3 so uh, calculator please calculator 2.6 bahagi dengan 3. 0.87 1.73 bagi 0.87 sama dengan 1.99 sama dengan 1.99 tan so inilah capacity sling sekiranya nak digunakan secara straight <laughs> secara straight Ah, ha. So inilah dia Dia punya calculationnya Ini kategori basic lifting supervisor lah ni ha, Ni basic lifting supervisor Kita kita akan share sampai ke tahap ini okay, Baik Abang Yulisman Abang Yulisman anda punya formula Mungkin berbeza daripada saya ya? Boleh tak tolong share Kalau ada buat Kalau ada apa namanya Kalau ada buat calculation lah Uh, anda punya calculation dapat berapa? Nak tahu juga. Baik. Yang lain boleh follow? Kalau ada soalan terus tanyakan je kat ruangan komen jangan tunggu sampai habis baru nak tanya soalannya. Ada lagi yang tanya kelas live FB ke? Ha ilah illallah. Macam lah minta-minta kelas free. Okey, baik. Ha. Bang Yulisman. Ha, bang Yulisman ni ke tengah makan dia. Okey, baik. Ada tak? Coach tegangan asas bahagi 2 ambil kat mana ya? Ambil kat mana? Ambil kat mana apanya? tegangan asas bahagi 2 tinggal oh tegangan asas ma maksudnya lah. apa namanya so maksudnya berapa lifting point pakai so dalam kes ni dua kan ha azim azwan dah dah ini ha, bilangan lifting point ha, kalau pakai 3 tiga, tiga lah pakai pakai 4-4 empat, empat lah ha, macam itulah Asalkan dia berada kat tengah-tengah jarak jarak daripada lifting point ke COG nya semuanya sama. Ha. So boleh pakai yang itu. Ha. boleh pakai yang itu. Link kat mana ya Allah. Aku ni kan kadang-kadang heran dengan orang-orang generasi muda ni. abang ramli kau nampak ni besin. Okey, clear. Thank you. Alright, baik. Masih. Oh, Azim ada rupanya malam ni. Okey, baik. Okey. Okey, apa namanya? Okey. Bila sebenarnya sebenarnya lah kan. Sebenarnya uh, kiraan yang gunakan ini ni, ini ni adalah shortcut sebenarnya. Dia ada long cut. Longkatnya ialah begini untuk kiraan tegangan asas dia bermula dengan uh, jarak jarak daripada lifting point A ke COG bahagi dengan jarak lifting point A ke lifting point B ha. Yang ini bila Bila COG tu dah offset Dia kena start pakai yang ini ha. Untuk cari tegangan asas Saya bagi contoh Saya bagi contoh Katalah kan Katalah kita ada barang ni COG nya begini Lepas tu lifting point nya satu kat sini Satu lagi kat sini So sini ialah A Sini ialah B Katalah daripada A ke COG ni ialah 3 meter Dan kemudian daripada B untuk sampai ke COG ialah 7 meter So uh, So uh, bila kita nak cari A Tegangan Tegangan asas untuk A kita kena ambil jarak daripada B so kita ambil tegangan sorry bukan tegangan jarak jarak kita kena ambil ten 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 jarak lifting point B ke COG bahagi dengan jarak A ke B sama dengan 7 bahagi dengan 10 oh ya yeah. kita kena ada berat beban katalah kita letaklah berat beban dia 5 tan 7 bahagi 10 darab dengan 5 tan sama dengan ya, eh? 7 per 10 bahagi dengan 5 tan so sama dengan 3.5 tan 3.5 tan so tegangan asas dekat A ialah 3.5 tan kalau tegangan asas dekat B pula jarak dari A sorry ha, jarak daripada A ke COG bahagi dengan jarak A ke B ha, so sama dengan 3 per 10 darab dengan 5 tan so sama dengan 1.5 tan dan ha, okay. ha, kemudian ha, dari di situ baru kita work out lah, bergantung kepada apa namanya bergantung kepada cara penggunaan sling dan juga apakah lifting accessories yang kita nak gunakan ha, macam tu ha, eh Alright. sesungguhnya kalau malam ni kan eh Ya Allah, tak ada view Azim. Sorry Screen tak share Sorry, sorry, sorry Maaf ya, maaf ya Saya ulang sekali lagi eh. Ya. Saya punya explanation Okay, baik ha. So, ini ialah Apa namanya Ini ialah uh, Kiraan standard Eh, formula Formula standard Formula standard formula standard untuk uh, untuk tegangan asas tegangan asas ok so jarak lifting point A ke COG so ini ialah A pergi ke COG ha. lepas tu bahagi dengan jarak lifting point A ke COG so ni A ini ialah B so A ke B 3 campur 7 sama dengan 10 kalau kita cari untuk tegangan asas A yang inilah yang inilah yang ini, kita cari A kita kena ambil jarak lifting point B yang ini bahagi dengan jarak A ke B so, kita ambil 7 meter 7 meter bahagi dengan 10 meter darab dengan berat bebannya 5 tan. 5 tan so kita dapat 3.5 tan kalau untuk tegangan asas B pula kita ambil yang A kita ambil A A ke COG bahagi dengan A ke B so kita ambil 3 kemudian kita bahagi dengan 10 kita ambil 3 bahagi dengan 10 darab dengan 5 tan maka kita dapat 1.5 Kelantan ha. gitulah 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 ha, Johan ya Ma masih Pak Johan maaf ya inilah ngajar online nak nak bagi tahu nak kabur tak boleh nak kabur eh kan? <laughs> ha, okay, ok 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 maaf ya maaf ya maaf semua ok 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 boleh eh boleh eh boleh eh ha, right. Okay, Fidaus, uh, Hilmi uh, barulah muncul semua-semua sekali -semua ini. Oh, Mat ter pun ada lah coach is handsome. Oh, Mr Diego. How are you? How are you? <laughs> uh, Diego ialah uh, is our our best student. <laughs> is our best student in our recent program uh, with the company. Alright, alright. Okay, okay. Baik. Ha, okay. So, ah, itulah. lah. Uh, apa namanya uh, yang itu basic dan masuk advance. Basic dan masuk advance. Okay. Baik. Uh, apa lagi? Apa lagi yang boleh dikongsikan? Apa lagi yang boleh dikongsikan? Uh, banyak juga ni. Ok, baik uh, Yang lain kan uh, Yang lain Saya nak kongsi sikit lah Pasal peraturan Peraturan capacity Peraturan capacity Dia related dengan ini uh, Dia related dengan ini Sedikit per, Sedikit penjelasan mengenai Peraturan capacity Ok Ok Kenapa tak boleh conteng? Okey. Eh? Kenapa tak boleh conteng? Draw. Ah, boleh pun. Okey. Peraturan kapasiti. Peraturan kapasiti. Okey. Apakah itu peraturan kapasiti? Peraturan kapasiti melarang Melarang SWL daripada digunakan 100% Dia larang Dia tak bagi kita bagi pakai SWL tu 100% Contohnya macam kita panggil mobile crane Mobile crane tu kalau dia boleh angkat 20 tan Dia tak, tak bagi angkat 20 tan Katalah kita pakai belt Belp tu kalau tiga ton dia tak bagi kita pakai tiga ton So dekat dalam industri <coughs> Dalam industri Ada beberapa peraturan kapasiti yang saya tahu Yang pertama ialah 80% 80% Yang kedua 75% Dan kemudian yang ketiga ialah 50% So maksudnya katalah SWL sling tu SWL slingnya ialah 3 tan bila 80% tu dia cuma boleh digunakan 8 kali 3 2.4 tan sahaja Kalau 75% nak kena kira 75% darab dengan 3 tan 3 darab 75% sama dengan 2.25 tan 2.25 tan yang ini pula 50 cent, uh, 50% cuma bagi maksimum dia pakai 1.5 tan sahaja ok, now kenapa peraturan kapasiti ni diwujudkan yang setahu saya dia ada satu sahaja penyebab utama iaitu keadaan physical uh, lifting gear kita ataupun sling kita ataupun mobile crane kita. Contoh macam kawan saya uh, dia dia tauke kepada apa logistik memang expert dalam uh, heavy lifting. Memang dia sendiri untuk company dia dia tak pernah benarkan crane tu digunakan 100%. Tak pernah. Dia kata paling kuat dia bagi 80%, selalunya 75%. So maksudnya kalau dia apa kalau dia pakai 200 ton kan tak dapat tak dapat pakai 200 ton. 200 ton mungkin dalam 1 ton apa 1 230 ton saja dia bagi sebab apa? sebab dia takut mungkin drum punya break tu dah fail, mungkin keadaan wire loop tu pun dah tak elok ataupun keadaan hook tu terlalu banyak variable lah ha, ya, 75% uh, yang lain uh, macam belt belt, walaupun keadaan dia elok, yang kita tak tahu, mungkin dia punya kain tu, fabric tu mungkin dah mula merekah Mungkin sudah mula rosak Maksudnya Terutama sekali kalau terjedah pada cuaca Kena UV Kena apa lagi Kena cat Kena diesel Kena minyak grease Macam-macam kena tu lah So Mungkin tak sampai 100% Mungkin bila kena dengan faktor-faktor Elemen-elemen begitu Maka dia sudah berkurangan Okay especially yang jenis fabric dia ni manja koyak-koyak halus tu tu ha koyak-koyak halus tu memang boleh akan akan apa namanya akan menyebabkan kegagalan ha okey alright ha kena matahari and so on okey baik ha. jadi Uh, atas dasar itu terutama sekali yang yang geng offshore lah yang geng offshore biasanya mereka akan uh, akan diskaunkan SWL tu untuk seling yang dah digunakan lebih daripada beberapa hari kalau baru mungkin dia punya diskaun tu besar sikit saya saya tak tahu uh, mana yang ada geng offshore ada kat dalam ni mungkin boleh share okey kalau macam kat kilang <laughs> Ha, sebab itu kalau boleh selagi boleh lah kan dia gunanya indoor sahaja. Ha, okay. Okay. Oh, Diego, Mr. Diego has question. Coach, how to measure HWL lifting gear by using multi crane? Mr. Diego, that's a very advanced question. I cannot, uh, I cannot share with you, but I will ask Mr. Asri if he can help to answer you. But to me lah kan. If you are you are if you are using multi screen, but if the setting is still similar like this, uh, similar like this, unless if you are talking about tandem lift, uh, if you are using tandem lift, then there are additional factors that you need to you need to consider. But that one I cannot comment further because that is beyond my Uh, my expertise uh, I need to refer to To my cikgu Cikgu Asri Okay And then uh, Aku boleh tunjuk soalan aku What are mitigation While lift load with 80% or more Okay uh, Correct uh, This is very good question Okay So So as I mentioned before uh, Just now sorry As I mentioned just now There are Uh, there are uh, lifting capacity rules 80%, 75%, 50%. Now, sometimes, sometimes we need to use it beyond the lifting capacity rule. Why? The only reason is because, for example, for example, let me let me come back to this uh, to this uh, whiteboard. we still need to use it still beyond the capacity for example for example, we have this pet eye this hole can fit only maximum specific specific uh, shackle for example, maximum it can fit in maximum 8 ton 9 ton, 9 ton, 10 ton cannot fit in. Cannot, it cannot fit. In. It's impossible because uh, usually pad eye is designed like that. The pad eye with the hole is already designed to fit a certain size of uh, of shackle, and they already go. Uh, they already refer to the market. What is this? pin size of the shackle that they want to use and then they drill the hole okay and please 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 do not enlarge the hole just for the sake of meeting that lifting capacity rule yeah please do not because if you enlarge the hole if you enlarge the hole if you enlarge the hole by drilling it by drilling it you are reducing the material here uh, sorry uh, you are you, you are you are reducing the material here and reducing the material here which means you are lowering its original capacity by enlarging the hole okay now so what are the precautions that usually we have when we are lifting beyond the lifting capacity rule okay Maaf ya, saya speaking cakap English ni sebab Diego ni orang Filipin. Uh, so, so nak melayan dia kejap. Tapi you all boleh kan cakap English kan? Ada pula yang marah dah. Hey. Uh, Si Rahman pula tu yang marah hmm, Yelah Okay So uh, Number one Number one Risk assessment So risk assessment I'm sure you have many wives <laughs> Mr. Diego please don't start <laughs> Okay now uh, Okay number one Risk assessment Risk assessment uh, Is uh, Must have And it must be as detailed Uh, as possible, that includes the scenario of potential of that uh, of that lifting gear to fall down. Uh, that's number one. And then number two, your your risk assessment also need to include emergency response lah. So that means your uh, your uh, your emergency situation when that falls. So what will happen to the crane? What will happen to the load? What will happen to the lifting gears <laughs> And then inspection inspection and also selection of the lifting gears need to be made carefully and as new as possible so which means if you can get a fresh lifting gear slings shackles eyeballs that will be preferred okay other than that cordoning the zone cordoning the zone uh, because uh, we are uh we are going beyond so pot potential for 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 fall down is is greater so we need to cordon the area and then lastly permit to work ha uh, so permit to work for such uh for such activity is a must so that means you apply and then there are people approving that means if this one fall down it will not be your own uh, your own responsibility lah So... Everybody take responsible... To... Uh, to perform this high risk... Uh, or... Ha complex lifting activities... Okay... Speaking Malay coach... I moderately comprehend... Yelah... Okay... Boleh... Faham eh Diego eh... Kalau kau faham kau tulis lah... Dalam bahasa Melayu kan senang... Okay... Baik... Uh, so... Ha, per, betul Peraturan capacity itu Dia akan membezakan Antara rutin lift Dan juga non-rutin Aka kompleks lift Yang ini pun cikgu Asri pernah uh, Pernah share dalam Kelas yang sebelum ini ha, So yang non-rutin dan kompleks lift tu Itu kelas yang lain Sebab kelas dua hari ini Cuma nak drill anda Supaya boleh buat apa yang saya buat tadi ha, Sebab yang ini, ini pun Kelasnya tak lama sejam aja ha, dan ada banyak ada banyak benda yang banyak elemen-elemen yang anda nak kena faham lah sebab so, benda ni sebenarnya extracted daripada engineering ha, dan kita ni kalau kita ni boleh boleh jadi engineer kita ni tak jadi safety sebenarnya <laughs> eh ha, so ya uh, yeah. so begitulah uh, Waras okay. Niza baik dan ada lagi soalan. Oh, mantap. Pandai lah. Uh, Mac uh, of material. Eh. Ya yeah, cik, saya pun tak pasti. Uh, ada. Baik, lain. Ada lagi soalan yang anda nak tahu? Sebab tu tuan-tuan, jadi lifting supervisor ni dia punya tanggungjawab dia memang terletak majoritinya pada lifting plan. Dan ini ni baru pasal kira load ya, belum lagi cerita pasal crane. Dan kita akan share pasal mobile crane punya calculation sebab mobile crane adalah yang paling kompleks berbanding dengan tower crane, berbanding dengan uh, overhead crane. Berbanding dengan uh, apa namanya? crawler crane. Mobile crane adalah yang paling kompleks sekali. Ha, so sebab tu kita akan belajar, kita akan belajar tentang yang itu dua hari insya-Allah boleh cover lah basic-basicnya sebab tu kita panggil basic lighting supervisor insya-Allah tahun ni kita akan buat kelas advance nya sampai ke tandem-tandem lift nya cuma harapnya jangan muntah je lah ha, yang pentingnya boleh buat ok uh, start screen window hey. oh program tab eh hey, sekiranya anda berminat nak belajar lebih lanjut tentang jadi lifting supervisor ha, kita akan anjurkan program ini di mana modulnya kita telah desainkan supaya satisfy dengan arahan ketua pemeriksa Uh, ni, bilangan 2 tahun 2020 pengiras, pengurusan dan pengendalian selamat klien bergerak yang mana kat dalam tu ada dinyatakan tentang tanggungjawab lifting supervisor dan sebenarnya kita ni uh, kita ni gunakan UK punya punya ni lah uh, punya apa namanya uh, punya standard dan disampaikan oleh cikgu Asri Abdullah uh, saya bagi anda yang terbaik <laughs> yang terbaik terus ok uh, so boleh boleh kita akan belajar dengan beliau dan kemudian uh, tarikhnya pada 29 hingga 30 Januari kita akan belajar online sebab kurang akan terus buat pakai komputer tu. Tolonglah jangan datang pakai pakai handphone sebab nanti bila nak pakai kalkulator nanti mana nak cek kalkulator? Dah handphone dah pakai. Uh, dan kita akan terus buat lifting uh, lifting plan sekali. Uh, itu sebabnya saya kekalkan sebagai apa namanya se uh, sebagai online. 10 mata CEP dah diluluskan kalau safety officer nak datang. Ha, kita dah kita dah applykan, dah lulus dah ha, dan sekarang ni kita ada uh, early eagle punya promo uh, fee RM390 je. Ha, ceritanya dia akan habis pada 8 Januari which only 3 hari from now. Ha, tapi kalau yang ini tak kisah, rasa macam murah sangat. Kita ada yang rm 450 yang ini ni untuk public, eh uh, uran public dan ke, dan juga kepada mereka-mereka yang nak claim HRD corp. Okay. Baik. So ha, so itulah programnya. Boleh lawat sekarang untuk untuk pergi ke sana saya letak saya uh, saya letaklah linknya https gr8.com so saya letak dekat ruangan komen anda boleh klik dan kemudian pergi usha tenung-tenungkan untuk mata CEP tahun 2022 ni kan ok baik Diego lagi how about tagline regulation kau wajib atau tak wajib Belajar dengan safety man wajib. <laughs> wajib pakai tagline ataupun push and pull tool ataupun dalam bahasa Jepunnya dereki. <laughs> Kita tak nak orang pakai tangan pegang dekat barang tu sebab bila tangan ni pegang dekat barang, tangan jari ni, jari ni, the, the fingers ni dia suka masuk ke tempat-tempat yang boleh tersepit lepas tu hancur. Ah. So, mesti wajib Kena pakai tagline Ataupun push and pull tool eh, Saya tak suka nak nampak Tangan ni masuk ke mana Bawah, kiri, kanan eh, Tak nak So, mesti pakai Dan pakai tagline, tagline yang terbaik Size minimum Macam size batang pen Sebab, sedap dipegang Kalau lagi kecil, lagi halus Kita pegang, dia boleh slip bila dia sleep ah ha, kat sini ni nanti ada kesan terbakar. Ha macam tulah. So ah ha, itu antara ciri-ciri tek lain yang bagus. Ha okey, yang penting paling mud mudah nak dipakai. Okey, boleh eh? Digo eh. Okey, baik. Alright, lain kalau tak ada soalan lain, saya rasa kita tamatkan pada uh, di sini pada malam ini. Terima kasih kepada anda semua yang uh, yang yang menghadiri Dan kepada anda yang sedang menonton Sekiranya ada-ada soalan Tuliskan saja kat ruangan komen InsyaAllah saya akan respon Pada masa anda reply komen tersebut Dan semoga apa yang dipelajari Apa yang anda ikuti pada malam ini Bermanfaat kepada anda Dan sekiranya dapat sesuatu Sila tekan like dan juga share Supaya orang lain pun tahu basic lifting super apa basic basic uh, rigging calculation tu apa ha, eh dia bukannya saja-saja eh baik so sehingga berjumpa lagi pada minggu depan insyaallah stay safe be safe azhan safety man assalamualaikum